Sembilan malam ini, Sudut Pandang membincangkan mengenai nak kahwin tapi kos mahal, juga perkahwinan idaman di antara mengikut kehendak ataupun keperluan, juga melihat faktor bagaimana untuk meminimumkan kos sebuah perkahwinan itu. Bersama saya, Karunisa Kasnun, juga bersama barisan tetamu jemputan, sembilan malam ini, Sudut Pandang, platform mengangkat suara anak muda.